apa semua eskul you kot. Mana? Lepat. Babi. Pedih pun tu. Kau tu, kau tak pedih. Oh, spam tu. Fuck you. Nombor aku dua budur ni. Eh, tolong bawa kat sini. Turun lah. Nombor aku dulu. Thank you. Tak banyak lah. Mid tech banyak. Aduh. Mak lah tebing bodoh. Jadi yang dapat A tu ya, L. Oh, hitter. Double kill. Mission accomplished. Semalam Bobo di mana? Kau tahu lagu tadi? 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 Hei, kau tak tahu? Tak trending ke kat sana? Kejap, Leo. Berat sial, Leo. Tak dengar babi betul. Sedap bodoh Leo. Buang bodoh Leo. Bodoh game. Main mid mid mid. Dah dengar tak? Failed.
Panggang mati. Mission accomplished. Good kill. Itu ni. Makan makan. Mati. Bangang. Bodoh lah. Tapi benar blok aku. Aku pakai je pedih. Mission accomplished. Banyak out attack. Mission accomplished. Good kill. BL. Accomplished. Operation is a go. Scat, scat, scat. Fire!
Mana? Mana pun tu? Ye! Dia tak tembak aku? Tuh aku selalu tank lah. Ah, tak nampak lah spawn ni. Siapalah. Backstep lah. Ya ni mama. Ha? Ya. Buka. Kanlah. Atok. Buka bangang. Aku dia. Bayar double. Double cheeseburger kali. Babi lah, diorang buat pusial lah. Apa WFK ni? Barang pun sorry. Sorry. Mana sensei tu pergi? Tak tahu.
city. Mission accomplished. Nice. Dalam. Makan bodoh. Headshot.